go home. Jalan Bulan. Bukan Jalan Bulan. Yes. Opposite KFC. Remember Jalan Alok? KFC.
It was this shop, right? Maybe. It was this shop, right? Yeah. Okay. Hello. DBKL. No, the sign is fixed. I cannot move my chair. Why Times Square? Why PUDU Times Square? PUDU Plaza not there.
Okay. Hello. We can come down, get down here. Okay. Alright, thank you.
walk to the LRT station. Jam Maybe.
katin. Ini apa bye. Oh no. Terima kasih. Want to cross it? Thank you.
Oh, malam tak? Malam esok betul. So, how? Have to go to the next one. Scan. IC bos kena scan. Dah, cik? Dah. Isti saya dah? Oh, dah? Ya. Yeah. Cik ada video lagi.
You? You can. Kebab ayam 2. Satu tanah bawang boleh? Bawang. Tanah kobe je. Oh, kobe. Ha, tanah sayur. Tanah kobe. Ayam RM5. Ayam RM5.